Okay, yang tadi Spekko tu. Spekko ada sebarang siasatan sebagainya. Memang Spekko kita sahkan, siasatan sedang dibuat berhubung dengan isu Spekko, yang mana isu ni yang dilaporkan kepada SKRM yang menjadi pertikaian tentang pembatalan kontrak berkenaan, LOI berkenaan kepada satu syarikat, dan bagaimana pula syarikat Spekko mendapat projek berkenaan. Dan juga ada dilaporkan juga daripada peringkat mula dahulu bagaimana syarikat ini boleh mendapat kontrak daripada dahulu hingga ke sekarang. Itu juga menjadi concern kepada siasatan kami. Sekarang ini berapa lama dah sebenarnya Spekko yang buat? Mendapat kontrak? Ya. Kalau tak silap saya, dalam tahun 2000 lagi mereka dah, tak silap saya lah. Awal tahun 2000 lagi Spekko dah dapat projek ini. Kalau tak silap saya. Oh, jadi ada proses penyitaan dan sebagainya dilakukan? Ada. Itu dilaporkan tentang saya ingatlah baru rekam ke, dia telah dibekukan. Kalau tak silap, we check the facts last week, ada yang dibekukan daripada syarikat dengan individu berkenaan dalam isu melibatkan Spekko. So, kenderaan-kenderaan yang disewa kepada kerajaan sekarang ni? Itu masih jalan. Kontrak itu masih lagi on. Kita tidak terlibat dalam katakan untuk membatalkan atau tidak. Kenderaan-kenderaan bekalan servisin, kenderaan kepada kerajaan masih lagi berjalan. Itu tidak menjadi subjek matter di mana kita nak menahan pula kenderaan itu, tak boleh. Kerana tugas mereka adalah untuk supply kenderaan untuk disewa pada kerajaan dan juga servisin. Ada tak pegawai-pegawai menteri-menteri dahulu yang telah disiasat berhubung kali ini? Saya tak nafikan, memang ada juga yang disiasat dalam hal itu. Ada tak pendawaan dia sekarang ni untuk Spekko ni? Belum lagi. Siasatan masih dijalankan dan kita perlu mengumpul banyak bukti lagi dalam kes Spekko. Kalau boleh, individu-individu itu, berapa individu yang telah dipanggil untuk proses siasatan? Memang individu lah sebab saya tengok dah ramai. Kalau tak silap saya, tak kurang daripada 20. So we will call whoever, not only whoever, the decision maker at the time who decided to give the project to Spekko. So the, as I said, that the history of the company being given the contract is one of the concern in our investigation. Termasuk Perdana Menteri? Whoever. Takkan salah siapa-siapa pun. At the point, historically, yeah. Katalah benda ni year 1998 ke 1999, I don't know. I can't remember. So whoever involved at that time, if there's a necessity, we'll call them. We will investigate. We will, because our duty is to call witnesses, to record their statement, to ask them what they know, you know, about the case. Sudah dipanggil lah, Tok? I think by now, not yet. Not yet, ya? Yeah?